Saya, Sharifah binti Wahab. Saya ni dulu ada batuk kan. Lepas tu saya nak tidur pun susah. Lepas tu nak tidur pun kena bantal tinggi apa semua kan. So kita nak lepas tu yalah batuk kita tidur apa nama ni tak boleh macam nak tidur sikit batuk apa semua kan. Lama jugalah. Habis tu kita makan ubat batuk ke semua dia tak mau juga apa tu hilang kan. So saya anak saya lah dia tengok saya batuk apa semua dia perkenalkan saya ni apa nama orang dia ni dia kata mak cubalah makan dia kata kan mana tahu nanti kurang batuk kan. Jadi saya tak mampu yakin nak makan kan. Saya tengok sebab tu bila malam-malam kan saya tak tidur. Tapi saya cuba. Nak cuba makan. Bila saya makan tu ada nampak itulah boleh tak ada nampak apa-apa lah kurang kan. Habis setelah saya amalkan pagi petang kurang dia punya batuk lagi dan sampai sekarang pun saya boleh makan dan saya boleh tidur. Saya boleh tidur. Quality. Betul. Boleh tidur. Boleh tidur dan saya pun makan pun tak ada macam kata nak alahan ke apa semua tak ada. So saya boleh makan dan tak ada sakit perut ke apa ke semua kan tak ada. Ya okey. Apa nama tu sampai sekarang pun saya masih makan dan saya boleh apa nama tu buat kerja pun saya boleh. Tak ada rasa penat. Tak ada rasa penat. Itulah. Take sekarang. What you drink? Okay.